Hello, kita jumpa lagi dalam unit 4. Kita masih lagi dalam tajuk Parts of Speech, iaitu bahagian-bahagian dalam ayat, dan kali ini kita akan memperincikan proper nouns. Tahniah kerana anda masih lagi konsisten belajar bahasa Inggeris. Now let's move into the concept of proper nouns. Proper nouns have two distinct features. They name specific one-of-a-kind items and they begin with capital letters no matter where they occur in a sentence. Ya, dalam arti kata lain, proper noun ataupun kata nama khas menamakan item yang unik ataupun yang spesifik dan sentiasa bermula dengan huruf besar. Di mana saja dia berada di dalam satu ayat, sama ada di pertengahan ayat, di awal ayat ataupun di akhir ayat. Dan dia akan menamakan sesuatu yang unik, one of a kind. Sebagai contoh, Kuala Lumpur. Hanya ada satu saja Kuala Lumpur. Ataupun Malaysia. Hanya ada satu Malaysia. Sebab tu kita mesti tulis dia dengan huruf besar. Ataupun kita namakan orang. Ya, misalnya Ali atau Ahmad. Ya, ataupun Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kita menggunakan huruf besar kerana hanya ada satu saja. So, di mana saja dia berada, kita mesti juga menggunakan huruf besar. Cuba kita tengok contoh. Apa yang dimaksudkan dengan common noun dan proper noun. Sebagai contoh, car adalah common noun. Ya, satu item yang umum. Tetapi Toyota Camry adalah satu nama khas. Sebab tu dia menggunakan huruf besar. So it's a proper noun. Toyota Camry is a proper noun just like any other brands like Ford or Chevrolet or Ferrari or whatever car you have. Next is hypermarket. Another example, hypermarket. Proper noun, Tesco or Giant or Maidin. Okay, or whatever hypermarket you have in your mind. Next is prophet. Prophet ataupun Nabi. Ya, kalau kita namakan Nabi itu, misalnya dalam kes ni, Nabi Muhammad SAW ataupun Nabi Isa, so M adalah huruf besar, I pun adalah huruf besar sebab dia menamakan specific person. Seterusnya, contoh king ataupun raja. Okay. His Majesty King Richard. Okay. So, kita menggunakan huruf besar sebab di sini adalah kata nama khas. Instant coffee. Okay. Kata nama khas Nescafe. Theme park ya, ataupun taman tema. Kata nama khas Disneyland. Ataupun apa saja nama lain, contoh misalnya Legoland dan sebagainya. Itu beza antara common noun dan proper noun. So, proper noun mesti datang dengan atau mesti menggunakan huruf besar dan common noun tidak menggunakan huruf besar. Okay, cuba kita tengok common noun dan proper noun dalam ayat. Sebagai contoh, common noun, I love that car. Okay, car di sana adalah common noun ataupun noun yang umum. Tapi bila kita gunakan I love to drive the new Toyota Camry, itu menggunakan proper noun. Proper nounnya adalah Toyota Camry. Okay, menggunakan huruf besar. Contoh kedua, my children like to go to the hypermarket. Okay, hypermarket adalah common noun ataupun merujuk kepada sesuatu yang umum. Tesco is the nearest hypermarket to my house. Di sini Tesco adalah menggunakan huruf besar kerana ia adalah kata nama khas. Seterusnya, the prophet was loved by his followers. Sekali lagi, di sini perkataan prophet atau nabi itu tidak menggunakan huruf besar sebab dia adalah hanya satu kata nama umum. Sedangkan kalau kita lihat dalam contoh ayat seterusnya, Prophet Muhammad SAW is the top 100 most influential person in history. Okay. Di sini Prophet Muhammad ataupun Nabi Muhammad SAW adalah nama khas. Jadi kita menggunakan huruf besar pada huruf Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, our king is generous. Raja kita seorang yang murah hati. So di sana perkataan king itu adalah satu perkataan yang umum.
Jadi dia tidak menggunakan huruf besar. Tetapi kalau kita gunakan His Majesty King Richard, itu kita kena gunakan huruf besar sebab kita merujuk kepada seorang yang spesifik. His Majesty King Richard died at the age of 50. Ayat seterusnya, instant coffee is easy to prepare. Instant coffee di sini adalah nama umum, kata nama umum or common noun. Sebab tu kita tak menggunakan huruf besar pada perkataan coffee di situ. Sedangkan Nescafe is my favourite drink. Nescafe adalah nama khas. Jadi kita menggunakan huruf besar dan sebenarnya kalau kita letak pun di mana sahaja perkataan Nescafe, seperti contoh kalau kita letak di hujung, my favourite drink is Nescafe, kita masih lagi perlu menggunakan huruf besar di sana sebab Nescafe adalah satu nama khas. Terusnya, many theme parks are closed. Okay, banyak taman-taman yang terpaksa yang ditutup. Jadi, many theme parks. Theme parks tu adalah kata nama umum ataupun common noun. So, dia tidak menggunakan huruf besar. Tetapi dia masih dalam kategori noun. Ya. Sedangkan, I have been to Disneyland twice. So, kalau kita kata perkataan ataupun kita menggunakan perkataan Disneyland sebagai satu nama khas yang merujuk kepada satu tempat yang khas dan hanya ada satu saja, kita perlu menggunakan huruf besar dan dia termasuk dalam kategori proper noun. Terima kasih kerana menonton video ini. Sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi di unit akan datang di mana kita akan mempelajari countable nouns. Goodbye.